Okay, assalamualaikum. Hai, hari ni kita sambung projek untuk tukar intercooler daripada intercooler standard Evo 789. Kita tukar kepada G-Ready. Alhamdulillah, terima kasih kepada Cikgu Ashraf Lee, jual kat kita. Pada awalnya saya ingat dia jual intercooler baru, tapi dia cakap second hand, murah sikit lah daripada beli baru. Condition macam baru. So, hari ni kita akan try tukar, try pasang kat sini. Kita tengok lah macam mana hasil dia. Okay, so sekarang kita buka bumper dulu. Pasang dekat Evo ada 3 isu utama. Satu, size fitting dia. Sebab itu saya pernah pernah try intercooler HKS, besar, tak ngam, tak lepas dengan brace bar ni. So intercooler ni tanya pomen-pomen, dia kata memang ngam lah untuk brace bar ni. Kita tengok dulu macam mana, muat ke tak. Kalau tak muat, tak boleh pakai. So isu kedua ialah piping. Piping saya masih pakai standard yang bawah. Yang atas je kita tukar stainless steel 2.5, yang bawah masih 2.25. So untuk overcome, kita beli hose 2.25 ke 3 ke 2.5 lah untuk bagi ngam. So isu ketiga ialah intercooler ni rupa macam baru. So dia tak ada bracket, tak ada bracket, jadi kita kena fitting lah. Saya tak plan untuk pakai lama intercooler ni sebab kita target ETS. So mungkin kita pakai 6 bulan ke setahun ke, lepas tu ada duit lebih atau jumpa yang second hand, kita pakai ETS lah. So sayang lah nak buat bracket. Boleh je buat, pergi hantar machine shop the wedding alloy, tapi resale value dia jatuh lah sikit. So kita cuba untuk tak pakai bracket. Pakai bracket bukan untuk apa, untuk tak nak bagi dia, bukan untuk tak nak bagi jatuh, cuma tak nak bagi bergegar. So mungkin kita akan pakai getah ke apa-apa untuk lapik dia, tak nak bagi bergegar. So kita tengok macam mana jadi hasilnya.
Okay geng, siap sepenuhnya. Bukan siap sepenuhnya, dah siap lah, dah fitting. Tak pakai bracket apa, dah ketat. Kita lapik kapet kat situ, tak nak bagi bergegar. Nak jaga kita cooler bos. Okay, jom layan, layan time slide. Settle bosku, memuaskan, no issue. Alhamdulillah, berhati. Malam baru siap settlekan kereta, kereta customer. Bolehlah, berhati lah. Dah, tutup. Handsome bosku.